Anak-anak adalah permata hati bagi semua ibu bapa. Kanak-kanak pesakit jantung kini telah mendapat peluang menjalani kehidupan baru. Ramai lagi kanak-kanak memerlukan bantuan untuk menjalani pembedahan. Jadi, sertai kami demi merealisasikan impian si kecil ini. Simplicity di hati, permata hati buat si kecil. Simplicity di hati, jadilah sebahagian daripada kami.